pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 7 kes kematian COVID-19 pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 501 kes, iaitu bersamaan dengan 0.41% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 495, iaitu kes nombor 72,926, seorang lelaki berusia 65 tahun daripada negeri Sabah, mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi, dislipidemia dan penyakit jantung, telah meninggal dunia di Hospital Tawang. Kes 496, iaitu kes nombor 90,554, seorang lelaki berusia 67 tahun daripada negeri Johor, mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi, dia meninggal di Hospital Encik Besar Hajar Kalsom, Keluang. Kes kematian 497, iaitu kes nombor 106,846, seorang perempuan berusia 83 tahun dari negeri Sabah, dia mempunyai penyakit kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung dan penyakit buah pinggang kronik. Beliau meninggal di Hospital Lahad Datu. Kes kematian 498, iaitu 108,319, seorang lelaki berusia 45 tahun dari negeri Pahang, mempunyai penyakit hati dan retroviral. Beliau meninggal di Hospital Tengku Ampuan Afzan, Kuantan. Kes kematian 499, iaitu kes nombor 108,646. Seorang perempuan berusia 50 tahun, beliau meninggal di Hospital Keningau. Kes kematian 500, iaitu 118,341, seorang perempuan berusia 68 tahun dari negeri Selangor, mempunyai penyakit kencing manis, darah tinggi, buah pinggang kronik dan penyakit jantung. Beliau meninggal di Hospital Ampang. Kes yang terakhir iaitu kes kematian 501, iaitu kes nombor 118,722, seorang perempuan berusia 60 tahun dari negeri Johor. Beliau mempunyai penyakit kencing manis dan darah tinggi dan beliau meninggal di Hospital Segamat. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Hai, saya Syahira Izzati Yaakob. Untuk mendapatkan perkembangan terkini dan sahih dalam dan luar negara, pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.